Gerakan Baju Merah mendesak Presiden UMNO Datuk Seri Dr. Ahmad Zahid Hamidi berundur dan memberi laluan kepada naib presidennya Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob untuk menerajui parti. Aktivis dan Ketua Penerangan Baju Merah Arifin Abu Bakar berkata desakan itu dibuat kerana rasa sayangnya dan ahli gerakan terhadap UMNO serta Barisan Nasional. Jadi hari ini jalan terbaik. Jalan terbaik kepada Presiden Zahid Hamidi agar contohilah Presiden yang lepaskan jawatan undur secara terhormat. Jangan membuatkan peringkat bawah, aktivis dan sebagainya berlaku yang luar kotak fikiran. Cukup tanda IPRU semalam jelas anak-anak muda yang baru mengundi 18 tahun, mereka telah menolak terang-terang bahawa mereka anak muda tidak mahu lagi kluster mahkamah dan rasuah. Itu adalah bonus kepada Perikatan Nasional, kepada PN dan PAS. Tahniah kepada mereka, kepada kami. Kami inginkan kestabilan politik untuk ekonomi negara kita. Bukan kestabilan politik untuk individu, untuk melepaskan tengkuk sendiri, menjahanamkan Parti Keramat UMNO. Beliau berkata demikian ketika ditemui pemberita di lobi Menara Dato' On di Pusat Dagangan Dunia WTC Kuala Lumpur. Terdahulu Arifin dan lebih 40 ahli gerakan bersama melaungkan undur Zahid bagi mendesak pemimpin nombor 1 UMNO itu untuk melepaskan jawatannya. Tambah Arifin, ahli di peringkat akar umbi mahukan pemimpin yang tegas dan bersih.